Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat-sahabat subscriber semua, sahabat-sahabat Appsheet sekalian. Baik, ini adalah tampilan yang terkini. Cuma dari sini kita boleh terus masuk ke dalam page yang kita nak tuju ini dengan hanya klik seperti ini, ya. Dan tengok lagi contoh yang terkini lagi. Hari ini dalam masa lebih kurang mungkin 30 minit lah, kita boleh belajar macam mana nak buat page seperti tadi, muka surat tampilan awal seperti tadi. Nampak menarik kan? Okay, saya tunjuk dulu yang saya buat 2 malam lepas. Itu perisian PPDA ini. Kita tengok dia punya tampilan dia. Okey, logonya tu belum comel lagi, masih ada petak keliling ni. Ini pun belum tulis lagi sampelnya. Klik OK. Dan ini dia masuk ke login. Jadi orang tak boleh masuk. Jadi saya akan masuk menggunakan username untuk user punya save. Bila saya boleh masuk, barulah kita boleh mengakses apa yang ada dalam ini. Okay, ada 2 benda lah tu, login dengan display. Tapi hari ini saya nak ajar yang ini saja dulu, display dulu. Okay, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sebagainya, 20 semua ya. Jadi kita masuk ke sini, sahabat PPDA, klik pada main menu ni, dia masuklah. Dan sahabat PPDA ini kita boleh tambah lagi bawah ni, tambah lagi siapa dia, namanya, gambar dia, sekolah, telefonnya, dan kita boleh hubungi dia terus sebenarnya. Klik sini untuk WhatsApp dia ni, untuk WhatsApp. Kemudian ahli PPDA, main menu, kita tambah lagi bawah ni. Kemudian video-video tentang PPDA, ini kita bertambah lagi ni. Seterusnya perancangan apa yang kita nak buat tahun ini. Biasanya untuk program PPDA ada 2 program besar 1 tahun. Hari Dadah Malaysia jatuhnya pada tanggal berapa, gitulah, bulan 2. Dan Hari Dadah Dunia, ada 2 program. Kemudian jenis-jenis dadah, kita pergi kat sini, kita tengok. Kita masuk sini dan anda nanti boleh tambah-tambah nanti sini, edit, tambah apakah bahayanya depression ini. Itu saya buat lagi, tambahan lagi, dan seterusnya lah. Jadi ini yang kita nak pelajari pada hari ini. Tapi saya nak menggunakan Appsheet baru yang belum dibuat lagi ya. Kita mula dari awal. Okey, saya pilih dulu Appsheet mana kita jadikan sebagai contoh untuk kita buat ini. Yang ini sudah, yang ini sudah, ini pun sudah. Cuba yang ini KRK, KR2, Escape Site. Kita tengok dia punya tampilan sekarang dia ni. Kita pergi dekat edit. Kita lihat dulu dia punya penampilan dia tu macam mana. Yang ini tadi ni apa ni? Ini untuk master. Alhamdulillah hari ini kita sejuk pagi ni. Malam tadi pun hujan, jadi tidak perlu pakai aircon tidurnya. Okay, ini halaman-halamannya. Halaman-halaman yang kita telah masukkan dari spreadsheet ke sini, itu yang pertama wajib ada di sini, di UX ini. Ini yang ada 1, 2, 3, 4. 4 ini yang ada di luar ini. Ya, yang ini 4 ini, yang primary ini, views ini ada di primary ini. Kalau Perdana Menteri itu perdana lah, tontonan perdana yang di luar ini. 1, 2,
3, 4 ini. Adapun yang ini itu berada di menu, itu kita naik atas ni, dalam menu semua. Dan ada lagi yang ada tapi tak nampak di ref 3 ni, kerap kod rujukan relate. Tengok sini, ada tak kerap kod rujukan? Tak ada, sebab di ref disembunyikan. Jadi untuk membuat penampilan seperti ini, kita kena pergi ke dia punya database. Sebelum itu kita cuba tengok dulu sini, dengan kelompok, ke data, di data, kita nak pergi ke spreadsheet dia ni. Kita boleh pergi ke spreadsheet ni melalui Google Drive. Tapi saya nak masuk melalui cara ini. Sesi bimbingan, kita view table, tengok table dia, review source. Sekarang kita pergi ke table dia. Okey, ini table dia. So kita tambah satu sheet baru. Ini langkah dia di sini. Dan inilah dia punya halaman-halaman. Kita tambah menu. Okey, menu. Jadi di atas ini kita letak nama, tulis gini nama di sini dia punya keterangan dan apakah dia punya ikon dia, bahasa Inggeris tu. Okay, kita bold, kita letakkan di tengah. So di sini kita masukkan nama halaman ini. Yang pertama sekali database murid, kemudian sesi bimbingan, kemudian enrollment, seterusnya klien KLI, ejaan itu mesti sama ya. Kemudian bimbingan kelompok, seterusnya program, kemudian counseling kelompok, kemudian laporan counseling kelompok, kemudian panduan. Ini tak perlu, ini set yang tak perlu. Kemudian ada lagi nih PRS, club counseling. Itu saja dulu. Untuk keterangan ini dia agak panjang sikit. Database murid, data murid. Oke, yang ini kita copy je lah. Nanti kita edit. Oke, kat sini kita masukkan icon, icon data. Kita pergi dekat, kita cari gambar freepik.com ini. Kita type gambar-gambar yang agak sesuai lah dengan data. Contoh ini, kita sesuai. Kita klik kanan, copy image address, copy image gambar ini. Tapi gambar ini kalau udah delete nanti kita pun tak boleh tengok, kosong. Kita letak sini. Nah, ni gambar dia, database. Kemudian sesi bimbingan, kita cari gambar lain pula yang agak-agak sesuai dengan sesi bimbingan. Ini ada gambar comel juga ni. Ini ada perempuan pakai macam seluar tak senang, ini tak payah. Ini kita copy image dia ni, sesuai untuk gambar apa ni. Klien masuk je dulu. Yang penting tahu cara kerja dia, macam mana cara dia. Ini apa ni, copy image address, saya pakai masuk je ni ya, biar pantas kerjanya. Nanti tukarlah cari gambar lain, tak ada masalah. Boleh tukar bila-bila masa je. Ini gambar agak panjang, kita cari paski macam ni. Mana cari paski susah juga ya. Copy image, letak je ni, pakai letak je ni. Biarpun apa sesuai ke tak sesuai, belakang cerita. Cuma untuk melihat bagaimana cara dia keluar. Nanti kita adjust gambar ini lebih sesuai untuk
yang mana kita tukar aja, tukar apa kedudukan dia. Ini sesi ni, sesi bimbingan secara online. Wow. Kemudian ini copy image, masuk sini. Ada berapa lagi? Tiga lagi. Ini untuk email ya. Agak batuk, sejuk kehujanan. Dua lagi. Ada gambar sama toh? Kalau ada sama biar aja dulu, nanti kita ganti. Copy. Club counseling last kali. Club terjadi gambar orang ramai. Ini ke? Ini je lah. Copy image. Gambar ni kalau anda upload ke spreadsheet, anda download, upload ke spreadsheet, spreadsheet ke drive, lepas tu masukkan dia punya link dia kat sini pun boleh juga. Okay, sekarang kita dah siap menu yang ada 11 item. Kemudian kita pergi kat ini. Nah, kita klik refresh supaya AppSheet ini membaca apa yang ada di spreadsheet tadi. Okay, ada tiga je, nama, keterangan, icon. Ini kita dah boleh tutup dulu lah. Okay, sekarang kita add masuk halaman menu tadi. Nampaknya tak ada kat sini. Database murid, kelompok, add new table. Kita pilih SK sekolah ni dan menu dia belum dimasukkan lagi. Kemudian kita buat read only. Klik, import dia masuk. Tunggu dia masuk, jangan lawan dia, nanti kita bagi kita punya. Biarkan dia buat kerja dulu, sedikit slow mungkin disebabkan oleh apa daya internet kita hari ini. Okey, dah ada masuk. Okey, cuma sekarang ni dia tak ada kat sini kan. Jadi kita pergi kat UX, kita tambah add new, biar dia tampilan tu. Dia ada menu, type kat sini menu, kita di tengah. Jadi dia ada tiga tengah ni kan sekarang ni. Tapi dia punya tampilan dia tu kita kena ubah menjadi galeri. Nah kan, di galeri seperti ini. Manakala yang lain-lain ni kita kena delete lah. Bukan delete, alihkan. Database murid ni kita letak di menu. Tak ada dah sini. Ataupun kita refkan boleh juga. Ada tiga lagi. Program kita refkan, sorotkan. Dia tak banyak kat sini ref tu, dan orang cari pun tak jumpa. Bina individu, refkan, agak rahsia sikit. Kemudian last sekali bina kelompok, refkan juga. Jadi bila ref itu dia tidak ada di dalam sini, shortcut ni sekarang ada di sini lah. Okay. Cuba kita klik sekarang ni, tak masuk tak masuk, belum masuk lagi. Ini hanya tampilan gambar.
So tugas yang seterusnya adalah kita save dulu, save and verify. Kalau belajar tengok video ni step by step, kalau orang tu ngajar slow kita boleh ikut. Kita tunggu prosesnya memproses dulu. Oke, dah selesai proses apa nama tu, memanggil menyeting supaya menu tadi berada di tengah dan yang lain-lain itu sudah itu. Oke, langkah yang seterusnya adalah setelah selesai yang ini, kita pergi dekat behavior, action ini tambah add new action, namakan itu menu action tu, dan record untuk table mana kita ambil yang menu juga, kita nak arahkan. Adapun yang ini do this, apa nak buat apa ni, go to, kita pilih yang ini, mana go to another view, pergi ke pandangan lain dalam aplikasi ini jugalah. Okey, dan dekat sini bawah ni klik, masukkan dia punya rumus link to view, kurungan buka tutup, dalam tu kurungan tegak tu type nama seperti yang ada dalam kolom ini, nama. Kalau kita ajar nama, NAME bahasa Inggeris, sini pun perlu tulis nama juga. Okay, save. Appearance ini rasanya seperti logo untuk sini. Logo ni, oh kan di dalam nanti. Dalam ni dia ada logo nanti. Kita pilih mana yang ini ke ya? Behavior true. Soalan ini kita, dan kita coba dulu save and verify. Jadi ke tidak? Tadi gambar-gambar saya belum cek apakah sesuai dengan link itu, sesuai dengan gambar apa link gambaran yang sepatutnya. Itu nantilah Anda boleh tukar nanti untuk akan datang. Yang penting tahu caranya dulu, macam mana nak menimbulkan gambar-gambar serta boleh link dengan sheet lain-lain. Jadi tadi saya type link to view itu, dan nama adalah termasuk di sini, nama. Kalau di sini Anda tak tulis nama, kolom ini dia tak jumpa. Dia tak jumpa karena dia itu mencari berdasarkan pada kolom yang kita tulis itu. Okay, sekarang ini kita cek dulu link to view, tutup. Okey, itu dah ada menu. Okey, sekarang ni kita klik database summary, menu. Anak ini masuk, dia tanya menu. Okey, kita jumpa dah data. Sesi bimbingan boleh masuk ke tak ni? Kalau tak boleh masuk, maknanya ada kesilapan. Ni kosong. Kesilapan pada ejaan sesi bimbingan. Sesi bimbingan tak ada bimbingan individu dia punya nama dia, bukan sesi bimbingan individu. Tapi kalau kita cuba tukar di sini sesi bimbingan, kita samakan dengan yang ini, sesi bimbingan ni. Cuba dulu sesi bimbingan. Kita klik sini, klik pada menu, masuk. Ya, dia masuk. Kita samakan dia punya ejaan dia tu. Jadi itulah ilmunya. Berapa minit saya ajar? Saya rasa dalam 15 minit untuk menampilkan view di sini. So sekarang kita tengok sikit lagi.
apakah gambar-gambar itu agak sesuai. Dan oh ya, satu lagi ya, saya baru teringat ya, baru lupa, baru teringat. Tadi lupa, baru bangun dari teringat, lupa tuh. Gambar itu sebenarnya boleh kita kecilkan, boleh kita besarkan menurut beberapa pilihan yang ada di sini. Kita kembali ke menu di bagian UX nih. Ini kan letak di tengah galeri. Ini large nih. Gambar itu tampilan dia large, besar. Ini medium, tengah-tengah. Ini small, sedikit kecil. Ini tiny. Oke, tengok. Ini besar. Kemudian kita buka large ni, dia keluar besar-besar. Ini small, kecil-kecil macam tadi. Ini tiny, halus. Saya suka yang ni lah. Gini, anda nak yang mana terserah anda lah. Okey, klik save and bagi tahu pada pengguna bahawasanya kita telah update dia punya app sheet dia. Okey, ini panduan gambar dia. Ini PRS, ni cloud counseling, gambar berita. Jadi kita alih lah. Nampaknya macam sesuainya di mana gambar itu kita alih-alihkan di sini. Ataupun kita tukar kepada gambar baru. Kita tengok dulu ya. Client counseling enrollment macam tak sesuai. Laporan KK itu pergi kat enrollment contoh. Laporan KK ini gambarnya ni, kita alih tak pinjam yang sini dulu. Laporan elemen pergi dekat ni. Yang ni kita alih letak di sini. Yang ini kita pindahkan letak di sini. Okey, sekarang kita tengok, refresh dulu. Dia import data baru. Dia tak berubah secara automatik sini. Kena kita panggil dulu. Manakala robot benda ni tak diarahkan, dia tak tahu. Anak kita pun kita panggil, tak datang. Jadi sekarang ni enrollment bertukar gambar dah. Klik mana masuk, dah masuk. Ataupun kita pergi database memori, menu ini nak call ini, contoh ni kita nak WhatsApp, boleh WhatsApp terus. Okey, terima kasih anda sudi menonton rancangan kelas bersama dengan saya pada hari ini. Dan hari ini kita ada kelas sebenarnya, itu kelas AppSheet Excel tingkat tinggi. Jadi kepada anda yang ingin join, nanti sila masuk dalam Zoom pukul 10 sebentar nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.